black current low ke perli cars du black current re hari hari bolwa ani hari me la ho bol de okay das khatra kitra jai inne ho na sanchar ka tamai ba no korande Tuk sandi sit lagi perli kar peretha Hawo. Balam balam muka ini. Ayo kau loki bayi. Dah ini. Oh ini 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 macam mana? Dah kat ni tamu ini naik. So ina black car. So ina. Black car ni sila mar kau kini dah no pernah ni pergi sila. Mana? Enak kira loli hitu ni black car. Beam dek. Aru kau. Aru kau ini black car pun. Black current. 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 Soena black current. Oh, sadhite. Beti ne. Ondo England ne ba England badu orje. England badu. Ne ke perlam bo na min. Aingna tadiyatina dinne. Abu na bo na bo na gila bo na gila bo na. Naano. Black current naano. Ne naano. Dar har din dal din bo na. Iver ne. Dalat blue kala pau. Kutu apa peredar kira betul tak? Hehehe. Jangan, betul. Right kira loli itu. Perlahan mana, bawa arah ikik golu. Kata kerana apa Samira bagi urunan ni ka? Samira mai tani kira. Hehehe. Samira kita mungkin botol dia kerana dia boleh. Black current juga. Mungkin black current juga. Current ni kira loli. Begini kita pun, bukan abis main apa tiap nak kira lalu itu ni apa stabil kita dapat kata kita permainan mana ini berai.